Kali kapan nama bianda? Tete tu kali ni, gendi, dikira botu. Mama, kira nak tolak. Dikira botu tu kasar pada dulu tu. Tete itu, ini ada masa nak berkati. Aku tu kan, ini jenis berkati yang berlakan. Apa yang tersama? Sama itu kalau nak terus berwala di tangga. Bila kau bersih dengan